Hari ini saya akan menunjukkan kegunaan buah sawit yang dah masak ranum ni dalam situasi survival. Kita tengok apa kegunaan dia. Teruskan menonton. Kita jadikan sebagai lilin. Jika kita tiada apa-apa bahan untuk dijadikan pelita, buah kelapa sawit amat berguna jika kita tiada lilin. Tengok nyalaan dia, boleh menyamai seperti lilin atau pelita. Ianya boleh digunakan ketika dalam situasi survival yang di mana anda memerlukan cahaya pada waktu malam.